Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Saya ABO Noraini Majin. Saya akan tunjukkan cara bagaimana untuk mengira bonus dalam MW. Okey, sebelum tu kita rujuk pada jadual ini. Setiap barang MW akan tertera dia punya PV, iaitu point value, dan BV, bonus value ya. Setiap item dalam MW punya produk. Jadi contohnya ini periuk Noxa, dia ada 137.5 PV dan dia punya BV ialah bonus value 343.8. Okey. Kalau kita rujuk kepada table ini, jadual ini, kalau pembelian kita atau orang di bawah kita membeli sehingga mencapai PV 250 PV, kita akan layak tarik 3%. 3% dari mana? 3% dari bonus value. Jadi kita tengoklah berapa PV yang kita ada dan berapa bonus value yang kita ada, kita akan darab dengan 3% ya. Kalau PV kita yang terkumpul ialah 900, so performance bonus kita ialah 6%. Kita boleh tarik 6% dari jumlah bonus value kita, BV ya. Dan seterusnya lah. Ini yang paling rendah lah 3% dan paling maksimum ialah 21%. Itu saja. Setakat ini kita boleh tarik ya, 21%. Okey. Ini ialah performance bonus. Kita ada bonus lain lagi. Kalau kamu tengok di bawah ni, kita ada ini performance bonus tadi ya. Okey. Kalau kita belum capai 3%, kita akan dapat CSI 10%. CSI ni ialah Customer Sales Incentive. Ini bonus jugalah ya. So kalau kita belum capai kita punya PV belum capai 3%, kita akan dapat CSI 10%. Tapi kalau PV kita capai 3%, berarti kita punya CSI akan menjadi 7%. Dia macam tambah lah kan, 10 kosong tambah 10 akan dapat 10. Kalau performance bonus kita dapat 3%, so CSI kita dapat 7%. Total 10. Kalau kita punya performance bonus 6%, CSI kita akan dapat 4%. Dan seterusnya. Kecuali yang 12% nih. Apabila performance bonus kita 12%, kita 0 lah dapat CSI dan jumlah 12%. Yang lain semua 10% ya. Sampai setakat 12% ya lah, kita akan dapat CSI. Lebih daripada 12%, macam ini kan, sampai 12%. 15%, 18% dan 21% tidak akan dapat bonus CSI. Setakat 12% saja yang dapat bonus CSI. Okey, lupa pula. Sebenarnya ini yang perlu kamu tahu dulu kan. Okey, kita ada berapa bonus nih? 1, 2, 3, 4, 5. 5 bonus nih. Setakat inilah. Ya. So, PB stand for Performance Bonus. CSI, Customer Sales Incentive. BFI, Bronze Foundation Incentive. Ini 20% daripada performance bonus yang kita dapat. Kita akan darab nanti. BBI ialah Bronze Builder Incentive. Dia ialah 30% daripada performance bonus yang kita dapat. Dan bonus kebezaan. Bonus kebezaan ni dia ialah dalam performance bonus ya nih. Dia sekali dalam sini. Cuma saya kasih asing dia sebab saya mau tunjukkan cara pengiraannya nanti. Okey. Kita terus kepada pengiraan untuk CSI. Okey, sebelum itu dalam MW kita ada dua keahlian. Keahlian yang pertama ni ialah APC, iaitu MW Privilege Customer. Yang ini tidak dapat bonus APC. Dia hanya pengguna dan dia akan kumpul M point lah. Setiap kali dia beli barang harga RM500, berarti dia akan kumpul 500 M point. So untuk tukarkan M point tu pergi ringgit balik, 250 M point bersamaan dengan RM1 ya. Dia tidak dapat bonus. Dia hanya kumpul point. Dan point bertukar menjadi duit untuk kita belilah, untuk beli barang lagi kan. Okay. Kalau ABO ialah MW Business Owner. Ini macam saya ya, kita buat bisnes dan kita dapat bonus. Selain daripada dapat bonus, kita dapat juga insurance ya, kemalangan diri dari tahun kedua lah. Tahun pertama belum dapat, tahun kedua jadi ahli itu baru dapat ya. Okey.
Macam mana pengiraan untuk CSI? CSI tadi Customer Sales Incentive kan? Okey, ini pengiraan yang pertama ya. Saya bagi contoh ABO Hafiz. Dia beli soy protein. Soy protein dia punya PV ialah 50 dan BV bonus value ialah 203. Okey. Di bawah Hafiz dia cari satu kawan dia lah untuk beli kan, dan kawan dia ni tidak mau jadi ABO, dia jadi APC lah, pengguna saja. Juga membeli soy protein dengan PV-nya 50 dan BV 203 dan membeli lagi Biosi. Biosi ni vitamin C lah ya. So APC Ali membeli 2 barang. So Biosi ni dia 17 PV dan dia punya BV 65.7. Okay, so jumlah yang si APC Ali beli ialah 67 PV dan 268.7 BV. Okay. Yang ini pula warna pink ni ialah jumlah keseluruhan si Hafiz sama si Ali punya ya. So jumlah PV keseluruhan 117 PV. Jadi performance bonus Hafiz belum dapat lagi, masih kosong sebab dia mesti 250 PV baru dapat 3% kan. Berarti kalau kita rujuk jadual, apabila performance bonusnya kosong, CSI-nya dapat 10% kan. Kenapa performance bonusnya kosong? Pasal dia belum capai 250 PV untuk layakkan 3%. Dia belum layak ya. Jadi Hafiz akan mendapat satu bonus, iaitu bonus CSI 10%. Okey. Macam mana kira bonus Hafiz? Okey, performance bonus kosong lah sebab tidak ada, so kosong. Tapi CSI dia ada 10%. Darab dengan 268.7 BV dapat RM26.87. Ini ambil daripada CSI ni, daripada APC Ali ya. CSI ni untuk yang customer sales incentive ya kan, yang customer APC. CSI ni untuk APC punya saja. Jadi sekarang APC si Ali 268.7 BV. So 10% akan darab 268.7 BV. RM28.87. Inilah bonus Hafiz dapat kalau si Ali membeli 2 benda ni. Okay, ini kalau satu orang kan, kalau banyak orang banyak lagi beli, so kiraannya akan berubah lah kan, dan persen di sini pun akan berubah. Mungkin dia akan dapat bonus value capai layak 3%. Okay, kita tengok pengiraan CSI yang kedua. Okay. Ini pengiraan CSI kedua. Contoh ya, si ABO Hafiz membeli iron steam. Dia beli iron steam 260 PV. Dia punya bonus value ialah 706.5. Okay, and then Hafiz bawah dia ada Ali APC, nak mau jadi ABO lagi. Dia beli Periuk Noxa. Periuk Noxa dia punya PV ialah 137.5 dan bonus value-nya 3.8. Okay, jumlah keseluruhan tambah dapatlah 397.5 PV. So ini sudah lebih daripada 250 kan. Maka si Hafiz ni layaklah mendapat 3%. 397.5 kan. 3% tadi, kalau kamu tengok 3% tadi ialah 250. Dia tadi 300 lebih kan. So dia layak 3%. Tapi belum capai 6% lah. 6% mau 900. Okey, so sekarang Hafiz layak PB 3%. Dan dia layak CSI 7%. Sebab PB-nya sudah 3%, jadi CSI-nya 7% lah. Sebab hasil tambah mesti 10 kan. Okey, jumlah BV untuk keseluruhan ialah 1050.3 BV. Okey, apa yang bonus Hafiz dapat? Performance bonus 3%. Kita akan darab dengan keseluruhan ya, iaitu 1050.3 BV. Dapat RM31.50. Dan CSI, macam saya cakap tadi, CSI hanya untuk APC. So 7% akan darab APC yang APC beli. Ya, ini bonus value yang si Ali beli, APC dia. So dapatlah RM24. Jadi jumlah Hafiz punya pendapatan RM55.50. Ini contoh pengiraan CSI yang kedua. Okey.
Kita terus kepada pengiraan CSI yang ketiga. Oke, sampai 3 saya, don't worry. Oke, EBO Hafiz membelilah something lah, apa benda kan, yang dia punya PV ialah 1500 PV. Ini layak berapa persen sudah nih? Kalau ikut table nih, dia layak, PV-nya layak 9% performance bonus ya. Dan CSI-nya layak 1% saja lah, sebab hasil tambah mesti 10 kan. Ya. Jumlah keseluruhan termasuk yang bawah-bawah nih ialah 2000 PV. Oh sorry, bukan kita tengok ini, kita tengok ini. Jumlah 2000 PV ni melayakkan dia 900%. Sebab jumlah PV sini untuk keseluruhan kan. Okay. And then kita tengok si Hafiz ni ada APC 3 di bawah dia. Ya, 33 APC dan 33 membeli something lah kan, 100 PV semua. Jadi jumlah PV APC ni ialah 500 PV dan jumlah BV-nya 2000 BV. Nanti ini untuk pengiraan CSI, kita akan darab 2000 BV kan untuk CSI dia. Oke, kita kira dulu dia punya performance bonus 9% tadi. Oke. So, bonus Hafiz 9% akan darab dengan 8000 PV. Dia dapat 720. 8000 ni ialah jumlah keseluruhan BV mereka. 1 2 3 4 orang punya BV nih semua. 8000. Itu ialah untuk bonus performance bonus. So, dapat. CSI dia hanya 1%, akan darab dengan ini. Jumlah APC punya BV. Dapatlah RM20. Jadi jumlah yang Hafiz dapat ialah RM740. Ya. So, itulah dia pengiraan untuk CSI. Okey, kita masuk kepada pengiraan bonus kebezaan. Ini bonus kebezaan ni dia ialah performance bonus juga sebenarnya ya. Okey, macam mana kira? Okey, contoh lah ya, EBO Hafiz membeli 2500 PV, entah barang apa-apa lah ya. Okey, dia punya BV ialah 10,000. So si EBO Ali pula membeli tiga-tiga ni membeli. Jadi jumlah PV dorang ialah 3250 PV. Ya. Okey. Jadi dia layak 12%. Dia layak 12% ya, sebab PV-nya sudah mencecah untuk 12%. Okey. Macam mana kira dia punya bonus Hafiz? Bonus Hafiz ialah 12% darab 10,000 BV. Kenapa dia darab dengan BV Hafiz saja? Sebab si Ali, Siti sama Nur sudah jadi EBO. So tidak boleh sudah ambil jumlah yang keseluruhan ni untuk darab ya. Sebab dorang ni pun akan menarik dorang punya 3% BV kan. So si Hafiz tidak boleh tarik total BV. Dia akan tarik dia punya BV saja. Jadi 12% akan darab dengan BV yang Hafiz punya ya. Dapatlah 1200. Berbeza dengan yang CSI tadi kan. Saya cakap CSI tadi Hafiz dia layak 9%, tapi 9%-nya darab dengan 8000 yang total. Dia tidak darab dengan 6000 kan? Sebab Ali, Siti, Nur di sini APC. Orang APC ni tidak layak tarik bonus. Jadi bonusnya semua tarik pergi si Hafiz. Tapi apabila si Ali, Siti, Nur menjadi EBO, Hafiz tidak boleh tarik lah. Cuma dia boleh tarik persennya lah kan. Sebab PV-nya dari total ditengok, bukan PV daripada sini. Dia akan tengok PV total untuk melayakkan dia 12%. Kalau 2500 ni belum capai 12% ni ya. Tapi sebab PV-nya kita tengok untuk keseluruhan grup, iaitu 3250, dia dapat 12%. Cuma 12% tidaklah didarab dengan BV total, tapi didarab hanya dengan BV yang Hafiz dapat. Okey. Manakala BK ialah bonus kebezaan. Okey, macam mana kira? 12% tolak 3%. 12% ialah yang Hafiz dapat. Ya, Hafiz dapat 12%. So tolak 3%. Si EBO Ali ni 3%. Okey, so sekarang tolak 3%. Darab 1000 untuk si Ali lah ya, EBO Ali 1000 BV. Okey.
Kenapa darab 3 kumpulan? Pasal masing-masing dapat 1000, 1000, 1000. So saya terus darab 3 lah, senang. Ya, jadi 9% darab 1000 BV darab 3 kali 3 kumpulan. Kebetulan 1000, 1000, 1000 kan. Kalau lain terpaksa darab asing lah ya. Oke, so jumlahnya ialah 270. Jadi bonus yang Hafiz dapat ialah 1470, yaitu hasil tambah 1200 tambah 270 ini. Adakah dia dapat bonus CSI? Tidak dapat. Pasal 12% kan. Kalau sudah 12% performance bonus, CSI-nya 0%. So CSI tidak dapat. Oke. Tapi tengok pendapatan. Lebih banyak kan? Lebih baik kita jadikan orang bawah kita nih sebagai ABO sebenarnya ya, daripada APC. Ini untuk jangka masa yang panjang ya. Oke, next kita kira pengiraan bonus untuk BFI. BFI tadi ialah bronze, ini kan, bronze foundation incentive. Dia dapat 20% daripada performance bonus. Oke, macam mana kira? Sebelum kita kira, saya mau tunjukkan syarat minimum. Syarat minimum untuk menjadi BFI, untuk dapat bonus BFI, kita sendiri sebagai ABO perlu mencapai 9% dan kita perlu ada 50 PV daripada APC kita. VCPC ni ialah apa sudah namanya? Valid customer point value, ya. So valid customer kayak ialah tuh, ya. Jadi ini maksudnya APC kita lah yang sudah kita register, yang sudah buat ID MW. Mesti dia buat ID MW dulu kan. So dia beli 50 PV. Ini syarat minimum. Kita mesti 9% dan kita ada satu APC yang membeli 50 PV. Tak kira lah mau berapa APC, pokoknya 50 PV jumlah APC-nya ya, yang beli. Okey, di bawah 9% kita ada anak-anak kita. Mesti setiap anak tu dapat 3%, 3%, 3%. Dan dua daripada anak bawah kita ni mesti ada 50 PV juga APC. Jadi dia ni ABO kan, 300% ni ABO. Dia di bawah ABO, dia ada 50 PV dari APC. Ini pun 50 PV. Yang ini enggak apa, dia single 3% ABO-nya biarlah. So ini minimum, barulah wujudnya bonus BFI bagi dia nih. Oke, so kita tengok pengiraannya. Oke, ABO Hafiz. Oke, sekarang ABO Hafiz dia ada satu APC beli 100 PV. Dia lebih sudah kan, biasanya 50, ini 50 yang minimum. Tapi oke, kita kira dia 100 lah konon kan dia dapat. Oke, dengan dia punya BV 400 BV. So total untuk Hafiz punya ialah 3600 BV tambah 400 BV, 4000 BV. Ini Hafiz punya BV ya. Macam mana mau kira persen si Hafiz 9 nih? Sedangkan dia ada 900 PV tambah sini 100 PV baru 1000 PV kan? Sepatutnya tidak capai 9%, tapi persen untuk bonus performance bonus tu dikira dari keseluruhan. So jumlah keseluruhan PV bagi grup Hafiz ialah 1750 PV, melayakkan dia 9%. Ya. Jumlah grup punya BV ialah 7000. Tapi 7000 ni tidak dikira dalam pengiraan nanti. Pasal ABO. So Hafiz tidak layak tarik 7000 sebab yang lain ni semua ABO. Melainkan semua APC lah baru boleh pakai ini kan. So pengiraan kita nanti akan pakai Hafiz punya BV sahaja untuk performance bonus dia ya. Okey, kalau kamu tengok performance bonus dia sini, tengok Hafiz punya 9% darab 4000 BV, iaitu RM360 ya. Dari mana 4000 BV? Daripada Hafiz punya sahaja. Hafiz dan dia punya APC lah kan, sebab APC kan tak tarik bonus, so dia tarik si Hafiz. Hafiz tarik dia. Okey, 4000. Okey, kita cerita kaki si Hafiz ni. Okey, ada ABO Ali. Okey, kebetulan dia dapat 3% dan ada APC 50 PV. Ini pun Siti 3%, tapi tidak ada APC-nya. Si ABO Nur ada, dia dapat 3%,
ada di bawahnya EBO tapi tidak bergerak, hanya membeli sedikit saja. So kita cut dia terus ke bawah. Ada EPC beli 60 PV. So dia layak kan? Layak dapat bonus BFI. Sebab 9333. 9 mesti ada 50 PV untuk EPC. 3 ni dan 3 ini mesti ada 50 PV untuk EPC kan? So layak, bawahnya layak, ada EPC 50, ini 60 sudah, ini 50, 3%, 3% si Ali nih dapat. Ali kan sepatutnya 3% 250 kan, Ali dapat 200 ya bas ini, tapi EPC nya dapat 50, jadi total 250 PV, that's why dia dapat 3%. Okay, so macam mana kira bonus kebiasaan dulu lah ya. Oleh kerana si Hafiz tadi 9%, tolak dengan 3%. 3% tu dia punya EBO 3 orang ni kan. Darab 3 kumpulan masing-masing 3%, masing-masing 1000. So darab 3 saja lah, senang cerita. Ya, sengaja saya buat sama nih supaya senang kira ya. Kalau enggak asing-asing kira banyak pening lagi kamu. Oke, so 6% darab 1000 darab 3 kali dapat 180. Jadi jumlah performance bonus si Hafiz ialah 360 tambah 180 dapat 540. Jadi yang saya mau cerita di bawah ni ialah bonus BFI dia. BFI dia akan tarik 20% daripada yang didapat di sini. Dia punya performance bonus iaitu 540. So BFI dia akan dapat 108 ringgit. Ya, 20% darab 540. Okey. Oleh kerana si Hafiz dapat 9%, berarti dia ada dapat CSI 1% kan? Sebab total performance bonus dengan CSI mesti 10. So ada 1%. Darab dengan 400 BV dapat 4 ringgit je. 400 ni dapat dari mana? 400 ni dapat daripada APC. CSI ni mesti dari APC, tapi APC siapa? APC si Hafiz. Ada satu ni APC nya 400 BV, siap kesian. Jadi darab 1% dapat 4 ringgit kan? Jadi totalnya ialah 652. Inilah yang Hafiz dapat. Ya, kalau berlaku beginilah. Ya. So APC Hafiz 1 ya. Ini saya yang boleh kira CSI. Yang APC bawah lagi ni tidak boleh kira CSI untuk Hafiz ya. Sebab ini kira CSI untuk Ali nih. Yang ini pula kira CSI untuk Nur ya, bukan untuk Hafiz sudah ya. Okey. Next. Last kali. Ini ialah bonus yang terakhir iaitu bonus BBI. Okey, senang cerita dia lebih kurang macam BFI tadi. Cuma BFI 9333 kan. Yang ini 15666. Mesti capai 15%. Lepas tu 600. Dan mesti ada APC beli 50 PV. Sama je, dua kaki mesti ada APC beli 50 PV. Okey, kita cerita bonusnya. Okey, sekarang EBO Hafiz dia ada APC. Ada 2 APC, jumlah PV dorang 100 PV. So layak lah kan? Sebab dia sudah jadi 100 sepatutnya minimum 50 PV. Dia layak ni. Okey, so EBO Hafiz mendapat 15%. 15% layak performance bonus. Ya. Dia ada 2000 PV. Dari mana dapat 15%? Dari keseluruhan PV. Kita campur semua grupnya. Dan total dia dapat berapa dia dapat totalnya? Melayakkan dia 15%. Okey. Lepas tu EBO Ali dia capai 6%. Ya. PV dia ada APC 50 PV tambah 850, so melayakkan dia 6%. Kalau Siti memang 900, Cun 6%. 6% dia dapat. Kalau ini dia terpaksa tambah APC-nya lagi kan, baru dapat 6%. So dia layak 6%. Ini layak 6%. Ini pun layak 6%. Kan? 700 PV, 140 PV, 60 PV. Dia layak 6% ya. Nur. Okey. Jadi sekarang ni BV Ali punya grup 3600.
BV City 3600, dan BV AB Onur punya grup pun 3600. Sengaja kasih sama pasal mau darab 3 nanti. Kalau lain-lain nanti kamu darab asing lah ya. So apa bonus yang Hafiz dapat? Macam biasa, performance bonus dia dapat 15% darab 8400 BV. Dari mana dapat 8400 BV? Daripada Hafiz punya yang atas ya. Kita tambah BV ini 8000 tambah 400 BV, dapat 8400. So 15% darab 8400. Dia tidak boleh campur sudah yang hijau nih ya, pasal ini masing-masing dorang punya sudah nih ya. Cuma dorang nih bantu Hafiz untuk dapatkan 15% ya, sebab PV semua PV nih ditambah semua PV ini untuk melayakkan Hafiz 15%. Jadi peratus performance bonus nih bergantung kepada grup punya PV. Tapi untuk performance bonus punya pengiraan dia hanya pakai Hafiz punya lah dengan dia punya APC. APC kan tak tarik bonus, jadi Hafiz yang tarik. Okay, so performance bonus si Hafiz ialah 15% darab 8400. Dapatlah dia 1260. Okay, ini bonus bukan PK nih, BK, bonus kebezaan. Bonus kebezaan bonus kebezaan ialah 15% tolak 600. Kenapa tolak 600? Pasal si Ali 600, Siti 600, Nur pun 600. So tolak 600 darab 3600 darab 3 grup ya. 3600 yang hijau tuh. Masing-masing darab 3 kali lah. So dapat 972. Jadi jumlah performance bonus si Hafiz ialah 2232, yaitu ini tambah ini dapat. Oke, kita terus masuk dia punya BFI. BFI kan 20% yang sebelum BBI kita kira nih ya. So 20% darab dia punya performance bonus, dapat 446 40%. Ini dia bonus BBI ya. 30% darab performance bonus yang ini, dapat 696%. Jadi jumlah yang Hafiz dapat ialah 3348. Ini hasil tambah 2232 tambah 400 lebih ni tambah 600 lebih ni, dapatlah 3348 ya. So lebih kurang begitulah pengiraan bonus di MW. Kalau saya ni jarang juga mengira-ngira, pasal sistem kan sudah kirakan. Main tengok sialah, buka sistem, ada sudah dikirakan. Tak payah kira. Pokoknya kerja kita cari orang sialah. Cari orang, mau ikut kutu, kasih masuk kutu. Nanti ada pengurus kutu yang urus. Kita tak perlu sibuk-sibuk. Yang penting kita cari orang saja. Itu sih kerja kita. Cari orang. Ajak dia jadi ABO kan. Kalau dia tak mau, ajak dia jadi APC ya. Lama-lama bonus kita akan bertambah ya. Oke, sekian sahaja perkongsian dari saya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum.